Assalamualaikum dan selamat sejahtera Saya Wazari Wazir Kali ini kita jumpa lagi untuk uh, Perkongsian ringkas Cuma tentang fotografi lah Untuk tajuk kali ini saya nak cerita sikit Ataupun Sembang sikit pasal top, apa ni, Komposisi eh. Biasanya komposisi ni kalau kita Search dalam dalam internet tentang fotografi ni Dia akan beritahu Maksud komposisi ni lebih kurang macam ni lah Composition in photography can be defined as positioning and arranging the object in the frame maksudnya cara kita menyusun setiap objek atau subjek dalam dalam framing kamera kita tu maksudnya cara kita compose lah compose maksudnya setiap untuk cari angle lah kan dalam dalam kita letak setiap subjek dalam dalam frame tu supaya subjek yang dominan bukan subjek yang dominan supaya subjek yang kita nak highlight tu dia jadi dominan dalam subjek tu ataupun menjurus ke arah tu lah menjurus ke arah subjek tu maksud dia komposisi yang baik ni mampu menimbulkan ataupun apa menimbulkan subjek utama ataupun objek utama dalam frame tu supaya jadi tumpuan mata kita pasal tu dalam komposisi ni ada, ada rule of third ada leading line ada pattern ada elemen space empty space dan macam-macam lah tujuan ni untuk orang kata menarik tumpuan mata kita kepada subjek tersebut cuma definisi yang saya nak bagi tahu nak, nak kongsi kali ni tentang dari segi pandangan saya lah kan composition ni adalah seni bercerita melalui visual sebagai seorang fotografer dia nak menyampaikan cerita dalam bentuk gambar tu melalui susun letak ataupun bukan susun letak masa susun letak tu kita ambil subjek tu kita letak situ kan maksudnya cara seorang fotografer tu menyampaikan cerita dia melalui framing ataupun sudut pandang yang dirakam ha, maksudnya tengoklah apa benda cerita yang dia nak sampaikan tu dan cerita yang dia nak sampaikan tu kalau kalau kita ikut rule of photography ataupun panduan-panduan komposisi dalam fotografi tu akan gambar tu akan terhasil jadi lebih cantik lah kan ada masa-masanya kita boleh buat macam tu ada masa-masanya tak boleh buat macam tu macam contoh macam kerjaya fotogenism ni ada masanya benda tu berlaku terlalu pantas kan kita tak, sempat nak nak orang kata nak kompos saja cantik kan momen tu lebih berharga bagi kita lah tapi kalau dalam dalam orang kata apa dalam suasana yang rushing tu kita masih boleh kompos gambar tu dalam keadaan yang baik itu memang lagi lagi bagus lah itulah ciri-ciri fotografer yang yang bagus lah kan Cuma untuk lebih untuk komposisi ni dia lebih sesuai ataupun lebih senang kalau dilakukan oleh seorang juru foto landscape, uh, portrait yang dalam studio uh, architecture Sebab benda ni dia ada masa nak kompos uh, untuk benda-benda tu. Macam kalau line photojournalism ni ataupun jenis news ni kadang-kadang tempat dia nak pergi tu dia tak familiar so dia tak familiar tu, dia tiba-tiba dah sampai situ je biasanya melibatkan human interest ni komposisi dia terhad dekat ruang situ sajalah tapi kalau dia boleh bermain dengan angle dia boleh menyampaikan orang kata apa uh, maksud ataupun highlight subjek tu melalui framing dalam gambar tu lah dia simple macam ni lah kita anggapkan framing kamera kita tu sebagai satu canvas ataupun kertas lukisan lah kan, canvas lukisan Okey, setiap benda kalau sebaik-baiknya apa benda yang ada dalam frame tu, kita dah fikir dah kenapa benda tu ada dekat situ ha, kenapa kita nak positionkan subjek tu dekat situ, subjek tu dekat sini ha, contoh macam kalau kita ambil gambar panorama Kuala Lumpur kan okay, kenapa kita nak nampakkan KLC, ha, Petronas Twin Tower TRX ha, KL Tower dan dengan yang bangunan baru PNB 118 tu kan ha, semua tu ada reason je lah ok dalam ni saya nak share sikit lah tentang apa ada gambar-gambar yang saya dah masukkan dalam masukkan dalam apa ni editing lah tengok macam mana apa ni? sebagai contoh lah kan tapi ha. contoh dia salah satu contoh dia framing dia ok gambar bangunan KTM ni bangunan KTM ni ha, macam ni si saya ambil gambar daripada bangunan KTM dan menghadap kepada oh, sesuatu yang kita pergi ke Lumpur ini boleh dikatakan komposisi snapshot, snapshot ni maksudnya tak payah fikir kita terus shoot je, tapi komposisi ni pun walaupun nampak macam snapshot, ada sebab juga saya pilih kan, sebab dia nak tunjukkan elemen bangunan lama dengan baru ha, so kita nampak lah bangunan PNB tu baru dan arkitektur bangunan KTM lama tu bangunan lama lah kan, seribu ni lama ha, satu lagi gambar gambar apa ni di sasaran kereta api Kuala Lumpur juga saya tunggu ke apa ni? tunggu kereta api ETS ni masuk dalam bangunan lama saya kita pergi pun yang usianya dekat Kena lebih 100 tahun kot. Tujuan ni saya nak ambil gambar ni Sebab nak tunjukkan Kemodenan industri pengangkutan tu Dengan seni bina arkitektur yang lama tu nah, ha, Benda ni dia selain komposisi gambar Dia juga melibatkan momen Momen tu maksudnya saya, saya tunggu Saya tengok jadual train ni Untuk dapatkan bila train ETS ni masuk dalam tu ha, kalau dia delay kan tu lain cerita kan Tapi untuk dapat benda ni kita kena tunggu jadual Sebab dia bukannya sentiasa lalu situ so dalam kepala sebelum saya pergi sini saya dah fikir dah okay, saya nak ambil gambar ni ETS masuk dengan bangunan kereta api sesen kereta api Kuala Lumpur yang lama ni lah kan so komposisi dia kena kita kena ada sebab lah kenapa kita masukkan benda macam tu kan dia bukan kita kena anggap framing tu sebagai canvas untuk kita bercerita melalui kesan visual ataupun gambarlah. Sama juga macam bangunan yang dalam framing ni, se si framing ni orang orang kata orang kata apa within the frame, within the frame gambar gambar dalam frame, patut dalam frame lagi. Tujuan dia sama juga nak tunjukkan bangunan lama KTM dengan yang bangunan baru, tapi dari sudut pandang dari seolah-olah kita berada dalam bangunan tu sendiri. Yang tu saya ambilkan framing bangunan bangunan pejabat. KTM ni so bila kita tengok ni nampak macam kita sendiri berada di situ sama juga macam framing yang lagi satu ni saya nak saya gunakan framing tu untuk menunjukkan perbezaan antara sendi bina lama di sebelah kanan tu dan juga sendi bina baru bangunan PNB yang struktur dia banyak menggunakan kaca kan so dari situ pun nampak daripada dalam bangunan lama melihat kepada permainan baru sama juga macam yang krimbing yang satu lagi nampak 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 drama KL tu cuma dalam gambar ni tak jelas sangatlah KL Tower, Maybank, Menara Maybank, Petronas Twin Tower dengan TR, TRX TR tu lah. Eh TRX pula apa? Bangunan bangunan apa ni PNB 118 tu lah. Dan benda ni juga macam seolah-olah orang kata apa? Ini tip interpretasi saya sendirilah. Orang lain dia boleh buat interpretasi macam masing-masing lah. Maksudnya bila kita tengok daripada framing ni dia macam menimbulkan untuk saya lah rasa macam syahdu ataupun ada perasaan lah seolah-olah bangunan tu dia macam melihat pembangunan di hadapan dia tu daripada kaca mata bangunan tu sendiri dia nampak di hadapan dia ada, ada wujudnya bangunan-bangunan baru dah bangunan KTM ni lama kan Maybank, menara maybank, maybank tu baru KL Tower tu baru Petana Twin Tower tu baru ha, bangunan PNB tu pun baru seolah-olah dia melihat pemandangan yang berlaku ataupun pembangunan berlaku di hadapan dia tu lah ok yang ni tanpa frame tanpa frame ni nampak macam biasa je lah macam, macam nak shot je lah tak ada salah pun gambar ni kan cuma tu lah itulah maksudnya se, aa, komp, seni komposisi tu aa, kalau kita ada sedikit ilmu tentang komposisi tu mungkin gambar yang kita boleh sampaikan dalam dengan bentuk yang lebih menarik dan ada cerita lah ok yang ni pula gambar saya nak tunjukkan laluan jalan raya di hadapan perkenaan sesuai kata Pekulumpur Adakan pemandangan pada ramah Kuala Lumpur lah Itu semua bergantung pada interpretasi masing-masing lah kan Cantik tak cantik tu subjektif Tapi bergantung kepada Apa yang fotografer tu nak sampaikan ha, Sama ada benda tu sampai ataupun tidak Bergantung kepada orang yang melihat tu lah Sama ada dia faham atau tak faham tu Bergantung kepada Dia punya kefahaman melihat gambar tu Okey, yang gambar ni gambar snapshot. Saya anggap macam snapshot. Snapshot maksudnya macam gambar pelancong biasa lah. Kita jalan-jalan, nampak bangunan KTM, kita shoot. Kita nampak bangunan lama, kita shoot. Tak boleh nak fikir-fikir pasal angle kan. Kita nak lintas jalan, tengok, kita shoot. Dia masih lagi menunjukkan bangunan KTM. Cuma seni dari segi komposisi tu macam kurang lah. Nampak ada tiang lampu sebelah tu kan. Dia macam serabut sikit. Okey, ni salah satu seni komposisi juga. Orang panggil yang, yang saya belajar daripada dulu maksudnya filling the frame maksudnya gambar tu akan nampak impact dia lebih kalau setiap frame tu penuh dengan gambar lah penuh dengan subjek dia tak ada ruang kosong macam ni penuh dengan orang dan untuk dapat gambar macam ni kita kena selain daripada komposisi kita kena tahu angle mana kita nak ambil cuma kekurangan gambar ni walaupun visual dia cantik dia tak menunjukkan tempat kecuali kita beritahu lah okey ni kita ambil di di dataran Merdeka ataupun di apa, ya, jambatan yang menghubungkan dengan LRT ke Sogo tu dia cantik untuk melain uh, bermain dengan pattern ataupun leading line lah dia dia kan ha, macam ni kenapa saya masukkan orang tu pasal saya nak nampakkan sedikit orang kata spectator satu penonton di kiri sebelah kiri jalan tu lah jadi orang tahu loh, punya ada penonton di situ walaupun nampak ni nampak macam berserabut pasal ada orang dekat situ tapi cerita saya nak sampaikan adanya penonton di sebelah tu lah ha, yang tentu ni macam favourite jugalah pasal pattern warna baju tentera tu dengan lah, leading line tu Okey gambar kereta api ni pula nampak macam saya berdiri tengah-tengah tengah-tengah landasan sebenarnya tak depan landasan ni sebenarnya dia ada curve so saya ambil gambar ni saya guna lensa 200-500mm so dalam keadaan yang selamat lah maksudnya memang dia akan lepas dia keluar daripada jambatan kelimat di tanah merah ni dia akan curve ke, ke kiri ni pun leading line atau leading line dengan framing ada dua sekali leading line ada dengan framing leading line ni bukan apa dia nampakkan gambar tu nampak macam ada dimensi lah dia bukan flat kan pasal tu ramai orang suka ambil gambar wedding ke gambar macam-macam lah portraiture dekat landasan kereta api ni pasal dia ada leading line tu lepas tu ada, ada framing lagi macam ni lah. ada framing lagi kan ok untuk gambar yang di dataran mereka ni pula tujuan saya ambil gambar ni Masa Hari Kebangsaan lah kan Nak menunjukkan kepada orang yang Peristiwa tu berlaku di daerah mereka Orang tengok pun orang tahu Haa ah, okey benda ni ramai crowd ni Dan orang pun boleh agak lah benda ni mesti Peristiwa yang melibatkan Hari Kebangsaan lah lebih kurang macam tu kan Bisa tengok benda ni Macam ni tak nampak kan dia punya apa tu Bangunan Sultanul Sahabat tu Cuma yang macam ni Apa yang saya nak sampaikan ialah crowd Ramai orang dekat situ dengan Bendera yang berkibar-kibar kan eh? Okey, gambar ni pula saya ambil gambar di di Nagaland lah di, di India kan di timur utara India ni Saya nak tunjukkan persembahan artis Artis ataupun artis yang buat persembahan ni dan Berlatar belakang kan dengan pelancong Sebab satu sepilih angle ni Cerita yang sampai kat okay, yang ni pula gambar wide shot Nak tunjukkan arena ataupun kawasan di mana persembahan tu berlangsung Ada curve dia macam tu nampak macam serabut lah kan cuma saya nak, nak tunjukkan yang keadaan di mana saya berada di situ di situ saya rakamkan gambar, gambar tu dia macam arena macam padang yang luas ada kat situ so seni komposisi ni dia sebenarnya bagi saya lah kan komposisi ni selain daripada apa yang kita belajar tentang leading line rule of third apa lagi rule of third pattern, texture, lighting apa semua tu dia lebih lagi kepada untuk personal diri saya ni interpretasi diri saya ni lebih kepada cerita yang kita nak sampaikan komposisi dalam gambar tu adalah cerita kita secara visual dalam bentuk gambar so sebaik-baiknya sebaik-baiknya lah kalau boleh setiap apa yang elemen atau subjek atau benda, -benda yang ada dalam frame tu ada, ada sebab dia ada kat situ kan ha, pasal kita pasal tu kamera ni dia, dia ada lensa ada lensa wide super wide tele foto super tele foto tu guna dia untuk tujuan tujuan yang pelbagai dia ada reason reason dia kenapa guna tu so kalau kita tahu ada sedikit asas foto benda-benda tu akan membantu kita dari segi pencerita penceritaan kita dengan lebih baik lah so tak adalah gambar tu just kita ambil saja boleh lah tak ada masalah macam sekarang pelancong ke apa yang ambil gambar guna smartphone apa semua kan cuma kalau kita nak gambar kita lebih baik berbanding orang lain kan ada cerita ha, itulah gunanya komposisi tu dia akan membantu kita dalam menyampaikan tujuan ataupun cerita yang kita nak sampaikan tu dengan lebih baik ha. so pasal tu saya macam tak berapa nak suka sangat komen atau kritik gambar orang kan sebab sebelum tu kena, kita kena tengok gambar tu kita kena tahu apa yang dia nak sampaikan ha, cuma buat teknikal tu kesilapan lah ha. itu kita boleh beritahu lah benda ni macam shaking apa semua kan kalau memang dia intent atau sengaja buat macam tu untuk kesan blur tu ah ha, itu lainlah. Tapi saya sekarang ni mungkin dah dah tua lah orang kata kan saya lebih suka melihat gambar tu dari segi cerita yang dia nak sampaikan tu. Pasal composition tu dia boleh adjust. Kemudian tapi, cerita tu momen yang ada dalam tu bagi saya lebih penting ah. Ha, itu semua bergantung pada interpretasi masing-masing lah kan. Ada yang kata ini tak cantik, gambar ni serabut lah. Kenapa gambar ni boleh menawat kan? Gambar ni cantik macam ni, kenapa tak menawat? So mungkin orang just kalau kita cakap pasal kompetisi nak just tu melihat dari segi elemen momen momen ataupun cerita dalam gambar tu berbanding daripada segi nilai artistik gambar tu. So dia interpretasi orang tu tak sama kan. Okey untuk tu buat masa ni saya setakat ni lalu ada masa nanti saya cerita benda lain lagi mungkin lah akan datang saya share tentang komposisi-komposisi tu sebenarnya benda-benda tentang komposisi tip-tip rule of third leading line, pattern, framing semua tu dah terlalu banyak orang share di youtube kan semua saya nak dari segi yang lain sikit tu lah composition ni adalah seni bagaimana seorang juru foto tu menyampaikan cerita ni melalui setiap objek ataupun subjek dalam frame itu. tu itulah cerita yang dia nak sampaikan tu dan cerita tu akan jadi lebih menarik kalau digabungkan dengan elemen-elemen seni-seni ataupun teknik-teknik komposisi yang bagus lah Okey, yeah. sekian dulu sampai kita jumpa lagi.